Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abdul Rashid bin Abdul Rashid. Hari ini saya ingin mengenalkan tentang pengenalan ilmu qiraat. Ilmu qiraat ini boleh didefinisikan dari segi bahasa dan istilah. Dari segi bahasa, ilmu qiraat ini berasal daripada perkataan bahasa Arab yang bersifat jamak, iaitu bermaksud bacaan. Dari segi istilah pula, ilmu qiraat ini ialah satu ilmu tentang cara mendapatkan kalimah ayat Al-Quran serta pelaksanaannya dengan menisbahkan setiap bacaan kepada seorang imam, iaitu ilmu qiraat. Fokus utama ilmu qiraat ini ialah menekuni kalimah-kalimah Quraniyah dari segi cara pelaksanaannya seperti panjang atau pendek untuk tajwid, kunyah dan tidak. Faedah mempelajari ilmu qiraat ini ialah memelihara dan menyelamatkan seseorang daripada kesalahan dalam membaca. Kelebihan dalam mempelajari ilmu qiraat ini ialah kerana ilmu qiraat ini termasuk dalam sebaik-baik ilmu untuk dipelajari kerana berkait rapat dengan kalam ilahi. Kemuliaan ilmu ini adalah kerana mulia Al-Quran. Itu sahaja.